Tiada halangan untuk umat Islam memakai pakaian kebudayaan bangsa lain asalkan ianya patuh syariah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata meraikan budaya lain tidak menjadi kesalahan. Namun jika berkait isu agama, ia perlu diperhalusi. Kalau dalam Islam, mesti menutup aurat dengan ada terma-terma pakaian-pakaian yang diizinkan. Tidak menyerupai dalam bentuk keagamaan yang berlainan daripada agama Islam, maka yang itu dibenarkanlah dengan kesopanan, tata susila dan seumpamanya. Beliau mengulas isu umat Islam mengenakan busana tradisional bangsa lain sempena sambutan Bulan Kemerdekaan.